Polis tahan dua daripada lima lelaki disyaki menyerang seorang pelajar tahfiz dan seorang ustaz di sebuah pusat tahfiz di Jalan Ceneras Pahang. Kementerian Komunikasi dan Multimedia sudah ambil tindakan serta merta berhubung insiden keselamatan cyber membabitkan penyedia penyelesaian pembayaran dalam talian IP88. Qatar dan Malaysia setuju kukuhkan hubungan dua hala serta komited untuk meningkatkan keupayaan hubungan dagangan antara kedua-dua negara. Laporan penuh di saluran M01 dan astroawani.com.